Hey guys, I am starting my vlog at 7:46 a.m. in the morning. A.m. in the morning. I am in the bus right now. Like my OOTD. I love it. So today kita orang akan pergi ke Venice. Venice is cool. Then Florence, okay. And Rome. Ini paling sejuk lah antara semua ni. Kejap. Ya dah. Mana weather? Kenapa tak ada? Kenapa ni tak? Tak pula. Let me check. So Venice is 4 degrees. Okay. Venice is 4 degrees. Fog. Oh my god. Ush. Paling maksimum sejuk. Tak, paling maksimum panas 7. Sejuk gini. Pagi biasa lah. Lauren sekarang 1, Venice tadi 4. Tak banyak bagi sejuk. Betul banyak. Ya, 1 dengan 4, 3 je. So ni apa tak ada fog ke kita orang punya tingkap ni run ni yang I buat suara. Yang I buat ni run ni buat. Okay, ciao. So kita rasa apa kat Venice, sejuk gila. Kita orang nak naik public transport tu, boat tu tengah beratur. Ambil banyak-banyak. Ambil pandai, aku semua nak suruh muka. Oh, dirty. Kalau korang nampak kat situ ada kabus. Harap-harap kabus tu hilang lah. Tapi kita orang naik gondola. Tapi dah tak cantik. Kita orang dah sampai dekat Venice. Kabus banyak sebab sejuk, geng. Dia sejuk tapi boleh tahan lagi. It's cool. Tapi boleh tahan lagi. I regret not using Adam punya babe. Ingatkan dia ada matahari. Ini tak ada matahari langsung. That is because dia sejuk. Kalau ada matahari tak sejuk sangat macam ni. Ada asap lah. I am a dragon. You know? Dragon. But then like you guys cannot see my dragon. Okay guys, so I baru dapat tahu yang belakang tu church. Yang ni tak tahu apa. Tapi yang tu church. Apa tak? Church dia kat sini banyak gila. Tak sebanyak masjid dekat Malaysia. Tapi itulah sebab kat sini kan Mekah of Catholic. Church. You okay? Yes. Yes. Two thirty. Yeah. Thank you, mana? Very cool, you know? Very cool. Okay, so yang ni church tu. Sekejap, I tunjuk the detailing.
You guys can see ada muka lukisan orang kat situ. Oh sorry. Lukisan orang. Lukisan orang. Okay lah tu. Asal potret. Boleh tu tu. So this is the church besar gila. This is the square. Oh tak. So bila apa ke apa nanti orang akan berkumpul kat sini. Church je kat depan. Sejuk. Abang. Abang supreme. Ya. Yeah. Guys tengok banyak pigeons kat sini. Ada orang nak jual barang tu je kat belakang tu. Reda je. Hai si gemuk. Si gemuk. Wajah punya gemuk. Jangan bawa makan. Oh guys, kejap. Gondola service. Alamak, Adam ni. I look really really serabut. Tak ada, tak ada. Eh, mana muat? Really really serabut. Okay, so sekarang ni kita tengah jalan kaki nak cari Hard Rock Cafe Venice. Yeah. Nike Cortez. Wait. Oh, Timberland. Oh, Timberland. Babi. Sedapnya. Sedapnya roti dia. Besar-besar. Guys, Mac tepi jalan je guys. Bukan tepi jalan, tapi macam no, bata pun kat sini. Dude, I want to live in Venice guys. Ataupun Itali. But like satu benda je lah, susah kalau duduk kat Itali. Kita susah nak berkomunikasi dengan orang. So, dah tak reti sangat English, yes. So, tengok tu. Kedai-kedai dia. Furla, macam pernah dengar Furla ni? Max Mara. Wow. Cool. Dog. Okay guys, so kita kat dalam kedai Hard Rock sekarang. Tunjuk muka lah kan. Kita orang kat dalam kedai Hard Rock sekarang. Rasa sangat panas. Wow. So kita orang punya Hard Rock Cafe punya kedai kat situ. So I keluar jap. So macam ni lah Venice guys. Tu public transport dia yang boat. Dan tu gondola. Kita akan naik gondola sekejap lagi. So ada this biggest bridge. Guys, tengok. It's the police ya. Tengok, nampak ada orang tu. Polis orang tak naik kereta, tak naik motor. Dia naik boat. Aduh. Nampak tu. Guys, tengok. Kayu tu semua shops atau hotel. Dan Sini. Okay guys, I want to tell you something. Pada zaman dulu, as you guys can see kan ada banyak topeng kan. Topeng oh. Sebab dulu masa orang sakit zaman dulu, doktor-doktor dia pakai topeng. Well, most of them pakai untuk ball macam tu lah. Ini untuk ball. Tapi kalau doktor dia punya macam baru panjang macam tu, sebab dia orang tak perfume kat dalam. Ataupun like something untuk elak daripada kena sakit time tengah rawat orang yang sakit. Faham tak? So tu je lah nak terangkan. So right now kita orang tengah jalan balik pergi. Kita jalan balik pergi mana? San Saint Marco. Sebab kita orang punya tour guide tunggu kat sana. Tu doktor-doktor pakai yang
panjang macam ni. So sekarang ni kita orang tengah nak buat roti. Roti. Okay, gang. I have a story to tell. So Venice ni, kita ni atas laut tau. Venice ni pulau. Okay, Venice ni pulau. So kalau korang nampak, daripada satu pulau ke satu pulau, kita orang akan naik bridge. Okay, so kalau ada bridge tu, maksudnya tu pulau kecil. So diorang punya cara untuk berjalan dari satu pulau ke satu pulau, naik bridge. Okay, and then disebabkan kita kat pulau, obviously ada air pasang, air surut. Bila air pasang, kita ni kat atas pulau. So air daripada bawah ni dia akan naik atas, and then akan banjir. Tapi sikit je lah banjir dia. Bila banjir, diorang akan guna benda tu. Nampak tak? Dia buat macam tu, and then diorang akan jalan-jalan-jalan atas tu. Daripada satu tempat ke satu tempat. Okay, tu satu. Okay, so sekarang turun saya tak betul. Sekarang kita orang akan masuk church tu. And then I akan ambil video dalam tu ada apa. Tapi tour guide tu cakap dekat bahagian atas dia mozaik. Gol. Dekat atas bumbung dia gol dengan mozaik. Kalau dekat lantai dia marble dengan gol. So kita tengok. Okay. Bila banjir dia buat macam ni lah. Sorry sister. Hey. Wah. Gol guys. Atas ni semua gol. Dengan mozaik, dengan glass. Ni marble. Wow, ni semua marble guys. Marble kan? Dengan mozaik. Sorry gang. It's gold. Besar tu church je. Oh. Okay. So sekarang ni kita orang kat dalam glass factory. Guys, tangan air sejuk gila nak mah. So for decoration we use gold, 24 karat gold leaf, and after that I'm going to show you how the decoration is going to be. Madam, please, no, no flash. Sorry, please, I can have to leave. And leave no space enough, you have to start over. Usually for big pieces that require days of work, the master keeps heating up again inside the oven more than once, but also they work together to do small helper. Usually for big pieces like chandelier or big chocolate, you have to work alone, and then small helper that helps you stay in the master. Hi gang, so sekarang ni kita orang tengah duduk kat tepi ni. Kita orang punya meeting point kat sana. Kita orang pukul, sekarang pukul apa? Sekarang pukul 3.50 petang. Pukul 4 kita orang naik gondola. So kita orang tengah tunggu kat tepi ni kesejukan. Also kat sana korang nampak tak? Foggy gila. Tak nampak apa, nampak lah sikit kat situ. Tapi macam kat atas tu dah tak nampak. I see. Tenen. Tu gondola. Gondola guys. Guys, kat situ Ferragamo, kat situ Gucci, kat sini Chanel. Lepas tu kat depan sana DNG. DNG ke DNC? Dolce and Gabbana. Oh my god, kat sini memang shopping heaven. Okay. Doggy. Kat situ Saint Laurent. Saint Laurent, eh mana?
Saint Laurent. Okay, kita kena jalan laju sikit. Kat depan sana thoughts. Tak payah sana nak lari. Okay, tak lari, tak lari. Kat depan sana thoughts. Thoughts aku cakap. Yang kat sepas sana lagi Jirjin Armani. Okay guys, so kita nak naik gondola dah. Ni kita orang punya gondola, warna purple. Ya ke? Cantik lah. Banyak bulu-bulu. Okay, pergi okay, korek dalam tu. Kita orang dekat atas gondola guys. Takut tu. Masa pun masuk. Sejuk. Mungkin sebab okay tak. Mungkin sebab air dia goyang-goyang. Air goyang-goyang. Bot dia goyang-goyang. Tengok, diorang semua. Kita ni paling cantik. Saya nampak layar ni. Ya ya je. Oh dia ada lagu. Haa, dia punya ada lagu. So tolonglah sini kalau berani. Eh tak berani aku. Adik, adik kata adik nak tu. Adik nak duduk sana but not now. Ambil gambar abang dulu. Pegang. Cakap, cakap. We are in the corner. One, kisah tu. Oh, kenapa air dia macam tu? Ni apa dah? Macam kerang je. Adam, Adam buat tengok video. Apa? Apa? Dia tak dalam pun. Sikit okay je. Eh, janganlah tengok kiri kanan sangat. Oh. Bodoh betul. Bukan adik, adik tak. Jat, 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 tudung. Okay. Rania, syok sendiri dia ingat ayah nak ambil gambar dia. Sorry. Bapak kesian. No, guys, time malam. Ada. Abang dia duduk ambil gambar. Okay, kakak, adik. Adik, kakak, cepat. Oh, sorry. Dia banyak. Oh, okay, kita nak dekat sampai dah. Oh, kepala. Abang, kepala abang. Okay, kita nak naik atas dah. Tak tekan. Tak tekan. Guys. Very scary. Not scary at all. Wrong. You don't drink alcohol, do you? No. Okay, because we have wine there for us. Oh. Yeah. I can, too. try. I can. You like it? Okay. So sekarang ni kita nak cari kedai halal. Jauh daripada tempat yang kita naik gondola tadi. Semua orang kesejuk kan? Including me. So sejuk. They not give me. Orang dengar tau. So maybe I'll talk to you guys bila dah sampai kedai halal tu. Because I'm really hungry right now. And also I want to go to the toilet. I want to go to the toilet. Yeah. My tudung dah tercabut-cabut dah guys. And also my camera is not focusing. Sorry about that. Okay, it's focusing already. So ciao. Kita dah sampai kedai dia. So we ordered pasta. Okay, kita ordered pasta. Kita order pizza and potato. Yeah. Also, we're heading back to the place that we kumpul tadi. Now, kita dah sejuk kot malam. Kita nak kumpul and then balik lah. Balik hotel. Check in a new hotel. Tengok guys, fog. Can you guys see the fog? The fog. Like the weird thing is, oh gelap. The weird thing is church ni bila waktu malam tak ada lampu. Sepatutnya biarlah nampak cantik kan. I don't know. Tapi lagi cantik kalau ada lampu kot. Ni. Ni you guys nampak terang sebab my camera nampak dia terang tau. Kalau kat sini lagi gelap. Yeah. But still bos lagi lu dia punya church. And then like sangat banyak mozaik lah, gold lah. Banyak sangat art. Kita punya masjid macam chill je. Kita balik ni tak naik public transport. Sebab kita naik private.
for example, private boat. Yes, that's the route to talk to you guys later. So this is our current situation right now. Very cold, guys. Very cold. Oi, macam kat igloo. Dia punya sejuk kan, tak lelek lah. Sebab kau boleh situ batas. Dia punya sejuk tak lelek sebab kat sini tak ada macam halangan ke apa yang dapat menghalang angin. Kau menerangkan aku. So kita orang ke sejuk kan. Apakah putih tu? Kat sini. Tak tahu lah. Haa, power. So kita orang macam ni lah. Comel tu? Tak comel lah. Bodoh sejuk gila. Apa macam teddy bear. Dia tu kepala botak macam sejuk. Very nice. Very nice thing. Okay, ciao. Jangan datang. Jangan datang. Haa, sejuk. Muka dah merah. Aduh, sejuk guys. Tengok. Fog. Kenyak. Abang. Tengok kedai dia. Yeah. Sejuk sangat. Tak panas sangat. You're all I need. Pakai sweater je. Tak payah pakai thermal. Ha. Tak boleh pakai cantik-cantik lah. Pakai coat pun dah cukup. Pakai t-shirt. Dan pakai baju. Best pula lagu. Tengok statue. Ada statue kat situ. Nak punya jari sampai sini je. Saya tak ada glove. Ayah bagi. Nanti beli kan. So kita orang dah sampai ke daratan. I tak record masa kat dalam bas. Dalam boat. Sebab ramai sangat orang yang gelap, tak nampak apa pun. So sekarang ni I tengah jalan pergi bas untuk balik hotel. I guess I'm ending my vlog here. Stay tuned for next week's vlog. Kita tengok next week kita pergi mana pula. Oh, also sekarang ni 3 degrees. Satu tangan pakai glove, lalu satu tangan tak pakai. So, itulah. Okay, ciao.